Nama dan suara hewan serangga. Semut. Semut. Kecoa. Kecoa. Nyamuk. Nyamuk. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Lebah. Lebah. Ulat. Ulat. Lalat. Rayap. Rayap. Jangkrik. Jangkrik. Kumbang. Kumbang. Belalang. Belalang.
Kutu. Kutu. Capung. Capung. Kalajengking. Kalajengking. Belalang sentadu. Belalang sentadu. Lipan. Lipan. Kaki seribu. Kaki seribu. Laba-laba. Laba-laba. Kunang-kunang. Kunang-kunang. Tonggeret. Tonggeret. Tawon. Tawon. Wereng. Wereng. Ulat bulu. Ulat bulu. Tarantula hu. Tarantula hu.